Polis Diraja Malaysia PDRM sudah melengkapkan kertas siasatan berhubung isu tanah Felda di Jalan Semarak, Kuala Lumpur dan diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara hari ini. Jelas Ketua Polis Negara, kertas siasatan itu sepatutnya dihantar minggu lalu namun ditangguhkan akibat beberapa isu teknikal. Last week, I have informed that we will submit the paper to AGC last week. Tapi due to technical reason, siasatan hari ini lengkap dan saya dilaporkan oleh pihak tim siasatan dimaklumkan oleh pihak siasatan kes Felda ini tadi bahawa hari ini yang baru dihantar. In fact, I have informed you all that we will submit last week, but unfortunately few things need to be addressed, so we will submit today. Siasatan tersebut melibatkan kehilangan hak Felda ke atas sebidang tanah strategik di Jalan Semarak yang dianggarkan bernilai RM200 juta. Ia juga melibatkan tukar hak milik menerusi transaksi yang diragui sejak 2015 membabitkan sebuah syarikat pemaju.